Di Pasir Gudang, Johor, 200 penduduk menerima bantuan sempena Deepavali. Sebahagian daripadanya bukan kaum India. Menteri Besar Datuk Seri Muhammad Khalid Nordin mengakui sumbangan tidak mengira kaum itu menunjukkan pemufakatan masyarakat. Kita takut kita ada program macam ini, termasuklah untuk Deepavali, bagi kita memberi bantuan sumbangan kepada masyarakat yang memerlukan, yang tidak bernasib baik, yang terdapat dalam kawasan kita pada hari ini. Semua ini kita lakukan kerana kita bermasyarakat. Beliau bercakap pada majlis peresmian Dewan Muafakat Taman Bukit Dahlia dan bantuan Deepavali di Pasir Gudang. Dalam ucapannya, Datuk Seri Muhammad Khalid berpuas hati dengan usaha Majlis Perbandaran Pasir Gudang yang menjadikan prasarana kepada penduduk. Sementara itu, bagi penerima sumbangan dapat meringankan beban dalam melakukan persiapan bantuan Deepavali nanti. Bantuan diberi dalam bentuk kelengkapan dapur termasuk beras, gula, tepung selain sumbangan RM100. Ni untuk Deepavali lah, beli kain berbaju untuk anak. Sebab banyak gembira. Sebab mendapat bantuan daripada kerajaan. Banyak terima kasih lah semua orang yang bagi bantuan. Saya gembira lah. Baru mulakan sediakan, sudah dapat bantuan.